Dalam pada itu, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah melakar sejarah tersendiri apabila menjadi ketua negara Malaysia yang pertama mencemarduli menghadiri Istiadat Pertabalan Diraja United Kingdom UK. Menurut rakaman sejarah, empat sultan berangkat mewakili Tanah Melayu ke Pertabalan Ratu Elizabeth II pada tahun 1953 dan baginda memegang tahta selama 70 tahun. Koresponden TV3 Haliza Hashim melaporkan dari London. Al-Sultan Abdullah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berkenan mengadakan lawatan khas ke London atas persilaan Raja Charles III sempena istiadat pertabalan baginda di Westminster Abbey hari ini. So, historical moment for me. Yeah. As the first king of Malaysia to attend. If you, look at the history, before there was no king of Malaysia attending coronation 70 years ago. My sultan, huh? Only four sultans. Before the Merdeka. Tomorrow will be a special day. An honor for me. I look forward to it. Kali terakhir istiadat yang sama diadakan adalah 70 tahun yang lalu ketika Ratu Elizabeth II dinobat sebagai Ketua Negara UK pada 2 Jun 1953. Pada masa itu, Tanah Melayu belum mencapai kemerdekaan dan institusi Yang di-Pertuan Agong masih belum wujud. Al-Sultan Abdullah turut menzahirkan rasa bangga diberi penghormatan mencemarduli hadir ke upacara bersejarah Raja Charles III dinobat tahta pada umur 74 tahun. Certainly it's a proud and historic moment for me. The fact that I've known him since the younger days, the 70s, and to see him be installed as a king of Kedua-dua pemimpin telah menjalin persahabatan sejak lebih 4 dekad, bermula dengan sukan polo di London dan dalam pelbagai peringkat kejohanan antarabangsa. Pada Jumaat, Al-Sultan Abdullah dan Raja Permaisuri Agong berangkat menghadiri satu majlis resepsi yang dihoskan oleh Raja Charles III di Istana Buckingham. Kedua baginda berada di London untuk lawatan khas dari 3 hingga 14 Mei. Haliza Hashim, TV3, London.